So hari ni kita nak bercakap berkaitan dengan hari bumi versus hari raya Kita nak wujudkan green Hari raya uh, So kita jemput panel-panel khas iaitu Dr. Muhammad Ishtarji Mota, Persyarakanan Jabatan Pengajian Islam dan Teknologi fakulti Pengajian Sains Pengajian Sains Minta maaf semua Sebab dia dia, dia saya punya senior dia pengajian Islam tapi dia pergi ke pengajian Sains ah, <laughs> Ada dua pengajian dah sekarang Okey kita ada Dr. Muhammad Ishtarji Mota, Persyarakanan <coughs> Jabatan Pengajian Sains Dan Teknologi fakulti Sains Usin Bayar. Selamat datang Dr. Ishtarji kita ada panel kita yang kedua, Encik Muhammad Yusaimi, Mak Yusof, Presiden Pertubuhan Alam Sekitar Sejahtera Malaysia. Grass Malaysia lah nama manja je. Kita kat sini pun ada nama manja. UMCAS. <laughs> uh, tapi uh, nama nama panjangnya tak kena mengenai UMCAS pun. Pusat kuk, Kelas Pusat Jalanan Masyarakat di Sini Raya, nama manja UMCAS. Uh, UM kita cash lah kan. Uh, jadi begitu lah. So hari ni kita nak jauh kan Encik Yusaini datang daripada Tanjung Malim. Kita maaf lah Encik Yusaini <laughs> ya. terima kasih lagi kita cakap kan. Salah <laughs> kena tu. Sebelum ni kita buat online tapi hari ni kita buat secara <coughs> minggu uh, Kita pun nak menyambut hari raya tapi kita nak bicarakan berkenaan dengan hari bumi versus hari raya Tapi sebelum tu kita nak uh, bagi peluang kepada Cik Yusaini lah untuk datang belakang sedikit berkenaan dengan uh, Gras Malaysia tapi sebelum tu kita ucapkan juga selamat datang kepada penonton-penonton kita Yang berada di ruangan youtube so jangan lupa subscribe kita punya Youtube channel dan follow our media social UMKF uh, Di Facebook dan di Uh, Instagram So untuk anda semua boleh juga uh, berkomunikasi dengan kami Melalui di, uh, ruangan komen kat sana Jika ada sebarang pertanyaan, sebarang kemuskilan Berkenaan dengan uh, hari bumi dan hari raya uh, Hari bumi dan hari raya <tosong> Macam nak wujudkan green hari raya boleh tanya kepada panel-panel kita lah Tanya kepada panel jangan tanya kepada moderator Moderator sampaikan saja kepada panel-panel kita Okay kita kembali balik kepada Cik Yusami um, kita nak tanya nak apa tu Graf Malaysia kan, apa ni uh, Graf Malaysia dan nah, apa aktiviti-aktiviti Graph Malaysia yang Encik uh, Sam minat bagi tahu kepada penonton. Kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih kepada UMK kerana jemputan. Uh, pada umumnya, uh, Geras Malaysia adalah yang ni uh, tahun ke-8 uh, ditubuhkan dan uh, kita dah ada banyak dah NGO-NGO uh, alam sekitar yang berdasarkan isu pendidikan dan sebagainya kan. Hmm. Cumanya, uh, kita lihat ada satu uh, kelompongan yang bagaimana Uh, kita nak meng mengajak golongan orang agama ni tak kisahlah agama apa kalau di English ni sebut uh, faith-based organisation untuk turut sama dalam agenda alam sekitar. So, itulah kita punya niche market. Yang grass Malaysia ini kita fokus pada yang kita istilahkan sebagai interfaith intercultural point of view. Bagaimana kita nak menggerakkan alam sekitar dari, dari uh, apa? Dari pandangan agama dan juga pandangan budaya. Kan? Itu yang kita kita punya niche market yang kita buat. Uh, kalau kita punya fokus, basically antara yang kita buat utamanya ialah formal culture. Uh, kita buat recycling, uh, education. Uh, malah kita ada beberapa modul yang kita dah develop sendiri. Contohnya kita develop modul kita panggil istilahnya modul Laskar Alam. Uh, asalnya diminta oleh satu NGO Rimba. Minta kita develop satu modul untuk uh, Jabatan Agama Islam Terengganu. Itu yang kita dah bangunkan. Diterbitkan oleh IAS. Uh, tapi dia berlaku apa? politik ni kan jadi hurahara jadi kita punya moldo tu tidak berjalan lah uh, sebab sedangkan masa dilancarkan oleh menteri agama ketika itu kita, kita uh, dah happy dah sebab kita ingatkan bila dilancarkan oleh menteri agama kita boleh proceed lah tapi dah ada politik jadi kita tersangkut cuma kita tak, kita tak jalan juga uh, so bagaimana Laskar Alam ini mendidik ustaz-ustaz uh, ini untuk faham apa itu alam sekitar astagfirullah uh, astagfirullah sebab di luar sana apa itu uh, alam sekitar tak, ha, sebab ayat banyak hadis uh. banyak tetapi kadang-kadang dia tak boleh Uh, orang tempat kan? landing dia tak boleh landing <laughs> dia relate dia tak boleh nak relate dengan kehidupan kan contoh macam bila kita sebut kan kita baca arum 41 yang dia nampak masih lagi maksiat tetapi kalau bagi kita orang alam kita buang sehingga plastik dia juga dah kategori maksiat sekarang ini uh, so yang tu yang kita cuba ubah lah uh, betul, betul kita ada dari recycle background dan sebagainya lah. Uh, dan kita juga bawa agenda apa SDG uh, kita ada dua tiga projek yang kita park di bawah APPGM All Party Parliamentary Group Yang terbaru kita dah join Dia panggil Green Fate International Gabungan NGO antarabangsa Dan dia juga kita panel kepada Al-Mizan uh, di bawah uh, Fate for Us United Nations Environment Program uh, So yang tu yang kita tengah buat sekarang okay, so, so yang membezakan Grass Malaysia dengan NGO-NGO Alam Sekitar yang lain adalah di konsep agama Haa ha, mana kita bawa agama dan juga uh, Mungkin local wisdom uh, ha, yeah, yang orang-orang yeah. abaikan kan <Cleaning> so, itu perbezaan lah. So, selalunya kalau kita tengok NGO, NGO alam sekitar alam sekitar tak relate kan kepada kita punya culture, culture apa semua lighting kan. Ah, so, yang tu kita cuba bawa lah. Okay. Okay. Menarik, menarik. Apa aktiviti-aktiviti yang sekarang ni masa dekat-dekat mungkin orang boleh join ke? Uh, sama juga uh, basically apa yang kita buat basically, masih lagi menanam pokok uh, apa kita semula even kita buat recycle playground uh, taman permainan daripada kebahan kita semula Uh, dan yang ni kita represent daripada NGO Antarabangsa, dia panggil Playground Ideas. Dan kita pernah menang uh, pertandingan inovasi Malis, uh, dia apa? Malis Bandara Ipoh. Uh, 4 tahun lepas. So, yang ni yang kita buat lah. Dan ada lagi yang lain-lain tu yang macam kita buat kokedema. Macam mana nak, uh, macam ni macam kita nak sebut kan. Macam mana kita nak trending kan, jadi hipster kan, menanam pokok. Sebab benda ni kan dia, dia budak sekarang kan dia nak ini je. Bila fizikal ni bagi dia tak Leceh, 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 tak syok. Ha, kan? Jadi kita bawa balik kokedek. Kotulah, kotul. Ha, ah, kan? kan? <laughs> Jadi, sedangkan kita lupa uh, kita ini uh, memang connect dengan tanah. Jadi sebab tu kita bawa bawa balik elemen-elemen. Ah, ha, yang terbaru kita juga lancarkan istilah yang kita panggil ekoterapi. Macam mana kita menggunakan alam, nature service ini untuk uh, mental health issue. Bagaimana sebagai dia punya hmm. apa, treatment awal ee ha, sekarang ramai PKP ni kan ramai orang stress sebagainya kan so yang <laughs> orang yang terjun bangunan semua banyak kes Itulah. jadi apa yang kita cuba buat ialah kita bawa oh, balik okey. orang ini masuk hutan uh, mandi sungai dan sebagainya menggunakan elemen alam supaya dia boleh uh, release dia punya stress itu yang terbawalah kita, kita buat um, um, so uh, sekarang aktiviti pun ada dicekap dalam biasanya Malaysia kita ya kan? media sosial kita di Facebook Grass Malaysia uh, Telegram Uh, telegram, IG uh, dan juga uh, Twitter uh, Kita akan buat pengumuman di situ lah Sebarang YouTube. aktiviti volunteer yes. kita Semua aktiviti kita akan buat di situ uh. okay. Dan sekarang ini pun Alhamdulillah Kita sudah ada sekitar dalam 10 chapter negeri lah uh, Kita dah ada di Sabah, Melaka, Johor, Negeri Sembilan Pahang, Perak, Kedah, Pulau Pinang uh, Terengganu dan uh, Selangor KL lah Okay, so menarik dekat situ. So, uh, sedikit latar belakang dengan Grass Malaysia lah kan untuk anda semua. Kalau anda semua ingin menyertai program yang ada di bawah Grass Malaysia, tu boleh layari di telegram macam tadi, Facebook dan IG Grass Malaysia. Okay, hari kita nak bercakap pasal Hari Raya versus Hari Raya. So, kita nak cakap Hari Raya. Semua orang tahu Hari Raya tu apa. Tapi kita nak tengoklah Ustaz Istajib kita. Memburaikan Hari Raya. Minggu depan Hari Raya. Semua orang ni. Okay, kita saja. Kita hari raya. Objektif definitif everything kena dengan hari raya. Okay, uh, terima kasih Encik Anwar. Uh, terima kasih uh, juga UMKS kerana menjemput saya. Lama dah orang tak panggil saya Ustaz. Sejak-sejak ah, masuk <laughs> sejak, <laughs> sejak, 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 <laughs> masuk, sign, masuk, masuk fakulti sains ni dah lama orang tak panggil saya Ustaz. Adalah dulu-dulu orang panggil saya Mufti Sains kan. Sebab <laughs> Mufti. So, so, seorang so, je uh, ada background. Uh, tadi sebenarnya ada, ada yang lain lagi lah Eh. Uh, tapi uh, untuk soalan uh, Noah tadi tu Yang saya boleh cakapkan Sebenarnya secara mudah ni lah Macam, Okay kan Kita macam minggu lepas uh, Hari Bumi So, minggu depan ni Nak-nak Hari Raya So, uh, jadi saya nak fokuskan kat sini Mungkin kita dah boleh memahami Hari Raya tu bukan sekadar uh, Pasang lampu lilak uh, Bukan macam tu Bukan sekadar baju raya Bukan sekadar anyam ketupat lah Jadi, kita kembali kepada apa Makasih, Cik Yeah. Objektif sebenar lah. Objektif sebenar Ustaz. Ustaz. Ya? Ustaz. <laughs> nak, nak hilangkan perkataan-perkataan Arab dia keluar juga lah. Uh, objektif sebenar Hari Raya ni. Okay, dalam Islam ni macam kalau Hari Raya je ada dua lah yang utama kan. Satu Aidilfitri, satu Aidiladha. Jadi Aidilfitri tu apa maksud Aidilfitri? Maksudnya perayaan fitrah. Fitri tu fitrah. Aidiladha tu Hari Raya Korban. Jadi, yang kita nak sambut ni, yang terdekat ni adalah Hari Raya Fitrah tersebut. Jadi kenapa fitrah? Ha, inilah yang kalau bahasa Inggerisnya fitrah tu nature. Fitrah, nature tu pula alam. Ah ha, saya tu kat situ ada ada correlation dia nanti. Ah ha, itu yang kita akan explain lepas ni lah. Cuma nak bagi tahu kenapa panggil fitrah sebab sepanjang Ramadan ini kita a uh, digalakkan memperbanyak amalan. Ah ha, so uh, bulan Ramadan ni adalah bulan al-Quran, baca al-Quran, Membuat banyak amalan sedekah dan sebagainya. Jadi proses-proses ini adalah proses-proses pembersihan dalaman sebab fitrah ini adalah komponen dalaman, komponen spiritual, komponen rohani dalam kita ni yang penting sebenarnya. Jadi apabila kita melalui uh, proses sebulan berpuasa dengan segala larangan, bukan segala laranganlah, segala amalan dan kita mengekang diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang tak elok sebab so, bulan Ramadan adalah bulan perisai kan perisai diri kita daripada perbuatan-perbuatan tak elok dan sepatutnya sekiranya kita memenuhi semua tuntutan-tuntutan dan galakan-galakan dalam bulan Ramadan menjelang hari raya Aidilfitri kita kembali kepada fitrah iaitu fitrah kita ini adalah kembali kepada suci. Nah, ya. apa apa dalil ni? Ha ah, sebab um, ustaz juga kan, kan? <laughs> ah, setiap bayi yang dilahirkan ah. apa? Uh, dia adalah si. uh, suci fitrah kullu mauludin nah, al sama <laughs> alal fitrah setiap uh, yang apa bayi yang dilahirkan itu lahir dalam al fitrah maksudnya suci bersih okay. jadi kita kembali kepada konsep kebersihan itu dan konsep kebersihan konsep nature ini uh, akan saling akan berkaitan dengan uh, hari bumi Iaitu dalam memelihara alam sekitar Dan saya rasanya saya tak itu dululah uh. Sebagai introduction-nya Okay Lima jam <laughs> tu <nanti akan laughs> <dah. laughs> Okay, so kita uh, kita nak cakap lah, kita memandangkan Hari Raya kita, Dr. Isai terangkan mengenai dengan Hari Raya So Hari Bumi, kita nak pergi tanya kepada Encik Isai ni Hari Bumi, apa tu sebenarnya? Ada sejarah ke Hari Bumi, kenapa Hari Bumi diperkenalkan objektif dan definisi dalam Hari Bumi? Okay, uh, kalau sebenarnya kita kita boleh google dan tengoklah sejarah dia ada ada banyak version lah tetapi ya, secara version yang paling popular uh, dia ialah acara tahunan yang disambut pada setiap 22 bulan April. Okey uh, yang matlamat utama sebenarnya hari bumi ini adalah satu untuk menghargai usaha dan kejayaan aktivis dan gerakan alam sekitar. Macam hari apa kita mengiktiraf lah uh, dia orang usaha dan sebagainya. Seterusnya ialah kita meningkatkan kesedaran masyarakat tentang pentingnya ekologi yang sustain. kan? Uh, dan dia setiap tahun temanya berubah uh, mengikut uh, tema yang, yang dipilih yang dicadangkan untuk tahun ini ialah temanya invest in our planet. Maksudnya kalau nak invest tu invest kepada kita punya planet. Tak payah nak pergi Mars dan sebagainya lah. Ah ha, kan? Uh, sebab sebenarnya bumi ni pun kita tak banyak lagi teroka. Yang kita teroka bau darat, lautan, banyak lagi kosong dalam tanah ni Ah ha, banyak lagi tak selesai kan? Sebab tu kita kata uh, kita kena hargailah bumi ni sebab kita tak ada planet B. Ini dia planet yang kita, -kita tinggal dan berapa, berapa cepat ni kita nak rosak dan sebagainya bergantung kepada aktiviti yang kita buat sekarang ha, sebab tu ialah dia sebagai peringatan untuk setiap tahun dan dia ada acara-acara sampingan yang lain juga uh, yang untuk menyokong hari bumi lah ini ada dia punya kemuncak ok, pendapat um, um, Encik macam mana kita punya tahap kesedaran rakyat Malaysia ni berkenaan dengan Green Initiative ni adakah dah panggil bagus ataupun masih rendah Kat mana kita punya takat duduk tu? Uh, kita nak benchmark satu ni sebab isu alam sekitar ni pelbagai. Banyak. Uh, malah jangan terkejut isu obesiti juga kalau di barat itu dianggap sebagai isu alam sekitar. Di so, Malaysia kita okay. tak anggap isu alam sekitar. Oh. Tetapi di barat obesiti dianggap sebagai isu alam sekitar. Sebab apa? Sebab dia consume Food. sumber hmm. lebih daripada so, orang lain. Oh. Ha, uh, kan? So over consumption lah. Over like. consumption dan kan so uh, jadi kalau kita nak sebut sebagai keseluruhannya susah kita nak sebut uh, cumanya kita nak sebut ialah ka uh, tahap kejaran masyarakat masih lagi rendah secara umumnya tetapi ia bergantung kepada isu-isu yang dekat pada mereka contohnya banjir uh, bila macam baru ni kita ada banjir di oh, kelang kan oh, oh baru sedap oh <laughs> pentingnya jaga longkang uh, semalam dua hari lepas ha, kan barulah oh orang KL pun oh kena jaga kan tapi sampah buang sama juga kan. Macam sekarang kita tengok sampah ni apa Plas. mas kan? Dah sepak-sepah sedangkan ini made plastik. Uh, so ini yang kita nak sebut uh, kalau kita nak sebut kita bagi saya antara kala kita nak tahu uh, ke punya tahap tu tidak. Kita tengok rekod daripada Jabatan Alam Sekitar. Okey. Pada tahun 2020 ada 5792 punca cemar. Mana yang dikesan oleh Jabatan Alam Sekitar? Dan dia meningkat lagi. Maknanya dia pada tahun tu saja ada 8000 lebih. Maknanya kita nak sebut memang betul ada pengawasan ni itu meningkat tetapi menunjukkan bahawa tahap kesedaran masyarakat masih lagi rendah. Kalau masyarakat kita sudah tinggi, maknanya kadar yang ditangkap oleh Jabatan Alam Sekitar makin rendah lah. Kan? Maknanya bukan semata-mata kita nak sebut pengawasan ni itu lebih baik. Tak. Tetapi tahap itu sebenarnya belum turun. Hmm. Uh, tapi yang ni yang ditangkap oleh Jabatan Alam Sekitar. Yang orang awam ni, yang buang sampah rumah tangga Penggunaan satu lagi, penggunaan plastik dalam Buat. Macam lagi-lagi sekarang ni bazar kan, nanti saja kalau kita tengok. K kalau, saya, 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 tak bukan sekat plastik. Saya nak sebut, juga kegilaan kita untuk makan buah-buahan yang luar daripada Malaysia. Buah-buah import. Sebab buah import meningkatkan kita punya karbon. Bulan puasa lah kita kemarut nak cari buah yang pelik-pelik kan. Yang tak ada kat Malaysia. Eh, buah kat Malaysia tak ada ke? Tak cukup ke? Sedangkan, ada kajian mendapati bahawa kita punya VCO dah sama level dengan minyak zaitun. Kita punya papaya, ha, betik kita lebih baik dia punya nutrien daripada buah yang kita import. apa kita kemaruk nak import? Kita nak meningkatkan karbon. Ketinggian karbon dari segi transportation? Transportation. Yes. Business. Bayangkan kalau yang buah itu <laughs> eh, yang dia Ekonomi express. negara perlu <laughs> juga. Betul. <laughs> tetapi ini yang kita nak sebutkan sebagai greenwashing. Yes, Maknanya kita di di apa di kelaburi oleh syarikat-syarikat kita -syarikat oh, makan ni bagus-bagus. Tetapi sebenarnya dalam kita makan itu dia merosakkan alam kita. kan? <laughs> sama juga macam kita kalau raya, raya kita semua nak beli baju baru. Eh fast fashion dah bawa banyak kita merosakkan alam kita. Berapa tan setiap tahun kita produce. So bukan sekadar uh, masyarakat kena faham, bukan sekadar kita uh, nak tukar pakai kereta, pakai hybrid bateri dah. Tetapi lifestyle kita kena harus berubah. <laughs> Betul, betul. Tapi kalau dah ada buah import eh buah yang orang dah kita export daripada negara import daripada negara lain mestilah kita punya uh, rakyat akan nak yeah, akan yeah, Beli, yeah. kan? Betul, tak? Lah. Betul. Itu yang dia punya temptation tu sebab contohnya kalau kita pergi ke syarikat fast food kan. Kita beli mainan ke atau beli burger? Oh, tak ikut orang. Ada orang. <laughs> betul tadi. Ada orang dia suka free gift. Dia tak yeah. bukan nak beli makin. Betul. Sebab apa kita kata? Kadang-kadang sebenarnya kita bukan beli makanan tu. Kita beli mainan tu. Eh, aduh, untuk orang. collection. Saya ada kenal orang macam tu. Haa ah, kan? Dia nak beli barang ada ni. Dia nak Tapi yang Tapi tu. Tapi eh, dia tinggi ada beli. Haa. Tengok lah. Terutamanya perempuan. Jadi, jadi <laughs> kita, nak kita nak sebut <laughs> bahawa. <laughs> <itu>. <laughs> kita nak sebut bahawa inilah masyarakat kita. Keputusan kita diputuskan oleh syarikat melalui iklan. Maknanya kita sebenarnya masih lagi menjadi hamba. Hamba syarikat korporat. Mana jiwa kita bukan jiwa merdeka. Jiwa hamba sebenarnya. Huh. Huh. Oh. Macam lirik lagu. <laughs> dia, dia kena rujuk balik masa kat masa kat besar tu. Hmm. Kan? Jiwa hamba tu masih ada. Itulah. Tapi macam tertarik juga tadi berkaitan dengan cara hidup lifestyle. Sekarang ni kita cara hidup tu mesti kita orang oh, kata apa didik anak-anak daripada kecil kan. Betul tak? Betul sajid. Saya ustaz yang sajid lah. Kita nak. <laughs> nasib pakai. Okay. Berkaitan dengan parenting kan. Parenting. Uh, macam mana kita rasa kita nak galakkan atau buat didikan uh, supaya anak-anak kita Sebab kadang-kadang ada parent yang mungkin dia risau sekarang ni kan Contoh yang macam tadi kita berbual pasal tanah lah kan, <Sanak> tanah, kan? Takut lah, budak-budak lagi tanah nak lah sana kan Budak-budak lain kecil mu, satu tahun, dua tahun Kadang-kadang parent tak lepaskan macam tu Tak komen dari saya, Ustaz um, Ustaz Saya selalu tengok anak-anak buah saya lah, anak buah saya ramai ada dua kategori. Saya klasifikasi anak buah saya dua kategori. Satu yang memang nak main Outdoor. Nak main apa? Main handphone saja. Okay. Tapi dia main handphone tu dia main handphone yang tanam pokok. Okay. Tapi Faham tanam it. pokok. Tapi tapi lah. <laughs> tapi dia tanam pokok secara <laughs> virtual. Okey okey. So didikan dia ya, masih didikan alam sekitar tapi <laughs> virtual. Yang satu lagi tu memang dia tak suka sangat handphone malah malah kalau tengok sepupu-sepupu dia yang lain ni main handphone dia tak suka. Jomlah pergi kat sebab rumah saya ada ada uh, Beli ayah masuk so, ayah suka tanam uh, apa pokok-pokok sayur dan sebagainya kan jadi yang tu dia suka uh, main dengan kucing dia suka main tanah tu hmm. yang tim main tanah ni memang uh, kita terpaksa layankan jugalah. ah uh, yang, yang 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 jenis pendiam main handphone tu duduk kat ruang tamu tanam pokok juga hmm. yang kat belakang main tanam pokok juga tapi tanam hmm. pokok betul uh, so dua kategori tu saya macam... Um, kadang-kadang kita didik ni uh, anak-anak uh, ni ada dua kategori lah. Untuk beri kesedaran ni sebenarnya memang ada ada ketiganya secara indoor. Uh, maksudnya kalau indoor ni kita fahamkan dulu uh, prinsip-prinsip, asas-asas, teori-teori. Uh, kalau yang kat luar ni kita tengok praktikal dia kan. So sebenarnya dua-dua ni tak, tak adalah saya kata uh, hanya praktikal saja penting. Tapi dua-dua pun penting. Uh, mungkin daripada lepas dia main uh, secara virtual tu dia nak pula apply macam mana pula secara praktikal dia. Maksudnya kita biar je lah dia main pun pump tu. Ah uh, saya <laughs> uh, macam macam saya tengoklah macam uh, family saya uh, mendidik anak-anak macam bagi tempoh masa. Ah uh, tak adalah menghalang terus sebab kat sekolah kalau dia dapat dia akan lagi memberontak lagi macam uh, sebab saya dulu macam tu juga kan sebab <laughs> ayah halang segala-gala. <laughs> ayah saya askar so macam semua tak boleh lah. Semua tak boleh. Jadi, bila kat sekolah tu lah kita kita cuba nak dia buat segala-galanya kan dia, dia, dia. apa yang kita halang jadi tak boleh nak halang segalanya kita terkawal saja jadi saya tengok uh, yang sebab anak-anak uh, ni ada kategori-kategori yang sup, uh, lebih kinestetik dia yang lebih jadi dia lebih aktiviti fizikal uh, jadi kita galakkan itu dulu yang ada pula yang uh, apa introvert kan introvert tu bagilah bermula dengan uh, virtual dulu so ikut konteks jugalah at the end of the day, kita tetap ajar tentang uh, kepentingan memelihara alam sekitar lah. Jadi, pada uh, pandangan saya, uh, macam itulah sebab dulu, kalau kita halang sangat uh, untuk, saya faham lah, saya pun dulu pernah kena tegur juga kalau kita bagi main handphone dan lama pun, sebab apa, bateri habis, kena charge balik tu, tu tak, tak protect environment juga kan. So, macam lagi lama main handphone, maksudnya lagi banyak nanti nak charge bateri balik, uh, penggunaan elektrik lagi. So macam, mmm, ya yeah juga <laughs> kan. So macam, tapi uh, kalau halang sepenuhnya pun, tak boleh juga dia akan uh, uh, memperuntuk aja lebih lagi. Balance lah. nah, kena, kena balance lah. Kena, kena balance. Apa-apa pun memang, balance tu memang terbaik dalam segi, segala segala aspek lah. Sebab dulu ayah saya macam contoh ayah saya, ayah saya mengharamkan mangi. Masuk sama kita lah <laughs> itu. Itu yang sekarang Malah dendam. Ayah saya pakai <laughs> Maggi. Nampak Maggi tu macam nampak arak lah. Oh. Ha, macam macam soalan kita. Simpan-simpan arak hmm. dosa dia tu. Memang <laughs> memang kena belangkong lah. Memang kena belangkong. Sampai satu kali tu saya macam teringin. So, tak tahu rasa dah apa. Nah. Kenapa dihalang sangat? Kita rasa lagi nak cuba Di, kan? Kita tengok TV. Klaik Maggi tu oh, lalu. lalu kan? Oh, <laughs> teringin sangat. Saya beli. Ayah saya tidur, mak ayah saya tidur, bau saya masak. So, macam kena bilik Tengok-tengok makan saya buka pintu Bau kuat kan oh. <laughs> so, <laughs> Saya macam tu ah. So pengalaman saya sendiri tu menyebabkan saya rasa macam Kita sendiri tak boleh nak terlalu menghalang lah Ha ah, kita Kita buat secara terkawal Okay yeah, jadi yeah. Uh, Dalam mendidik anak-anak ni uh, Boleh secara indoor, boleh secara outdoor Outdoor tu lebih baik tapi jaga juga kebersihan Selepas so, tu Setiap so, kali ibu bapa dia, dia risau main tanah kotor Main Satu tanah dia kotor malang layan. Malang -layan. <laughs> Budak -budak Dia penat yeah. Mana nak layan Budak-budak ni sebenarnya dia tak ada indoor, kalau tanya saya personal lah, dia tak ada indoor atau outdoor. Dia bagi lepas kat kawasan lapang, dia akan pergi je. Pergi je. Yeah, yeah. Dia, dia. Kita lah, kita lah. Kita <laughs> je. <laughs> nak layan, nak layan, yeah. nak usih kan. Nak kan. Sebab tu ada satu istilah yang kita sebut sebagai, dia panggil nature deficit. Kalau ada satu buku, dia tulis bagaimana bagaimana kita, apa bila manusia ini, kita sudah jauh daripada alam, sebab tu kita tak prihatin masalah alam. Yang disilahkan sebagai nature deficit. Ada buku dia tengok. Boleh cari. Uh, saya dah lupa siapa punya dia. Cuma saya nak sambung balik yang tadi tentang makanan luar dia kan. Sebenarnya sudah. Oh, okay. Baru teringat. Uh, bila sebut Maggi semua baru teringat. Sebenarnya ada satu kajian daripada ulama Islam. Uh, kurul ke-12 tahun tu. Dia kata, sebenarnya setiap makanan itu dicipta khusus untuk uh, kaum tertentu sahaja. Jadi kalau kita ambil pun, belum tentu kita dapat full nutrien dia. Sudah ada kajian tu sebenarnya di oh, uh, wow. di di Mesir dia buat di, di kajian di Mesir kurun ke-12 ke lebih kurang sampai itulah kita ke Munchak Islam kan so bila dia buat kajian dia kata uh, makanan yang kita makan itu sebenarnya dicipta khas untuk kaum tersebut saja jadi uh, so, contoh kita macam kita sekarang ni kan kita bau so, kita, masih sesuai dengan kita makan lah. so kita bukan sesuai dengan gandum ha jangan kemau eh. ha, jangan nak kemaruk sangat nak gandum ataupun ni macam kita makan bawang bawang kita banyak mongolia sebab tu kita tak dapat nutrien sebab tu kita nak sebut Wow, ni ni main blonde sikit lah Macam kita kata sebut kiwi kan Kiwi, oh kita ambil daripada Australia dan sebagainya Sedangkan sebenarnya kalau kita cari buah-buah lokal ini Lebih sesuai Lebih ini. sesuai dengan kita Dan nutrien dia lebih kita akan cepat absorb Berbanding yang buah daripada luar ni Surah Sini. ada kajian tu. Nanti saya, saya cari saya, balik. Saya, saya pun nak cari. Ha. Menarik. <laughs> so janganlah makan makanan pisang. Seb tak sebab tak tu ni. kita tengok ada hadis yang kata apa ada kata yang kata hendaklah kamu berjalan kenal mengenali. Mm, -mm. Kan? Sebenarnya bukan sekadar kita kenal orang tetapi apa dia punya culture makanan dia. Oh, okey. Maksudnya kenal tu bukan dari segi orang tapi segi ha. pemakanan, budaya. M budaya dia. Kan? Ha. Ha. Itu yang dimasukkan begitu. Okay, tak menarik ya. Boleh buat ya, lah nanti saja. Itulah kita kena collaborate. Eh, selama ni ni. Tak, kita orang memang bertemu dalam program-program uh, macam ya. ni. <laughs> buat bebel dua-dua <laughs> eh. kan. Okay. Okay. Ni mujak puasa ni. Kalau <laughs> tidak, laju lagi. So, kita terdekat. Kita nak ucapkan datang kepada penonton tuan kita yang berada di ruangan YouTube channel kita. So, jangan lupa uh, subscribe channel YouTube channel. Dan jika ada sebarang komen, pertanyaan ataupun sebarang Uh, kata pendapat yang nak, nak disampaikan boleh letak dekat ruang komen kita dan kita akan sampaikan kepada panel-panel nanti okay, insyaallah so hari ni kita nak membincangkan berkenaan hari bumi versus hari raya Berkenaan dengan hari bumi yang kita sambut uh, minggu lepas dan hari raya yang kita akan bakal sambut minggu hadapan okey tadi saya tertarik dengan doktor ah doktor, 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 doktor dengan, kan doktor pun boleh kan kami kan nanti saya ni berkenaan dengan ekonomi ya dia kan macam kita benda-benda yang di Uh, import daripada negara lain ni akan membantu ekonomi negara kan So uh, kalau kita uh, fokus kepada makanan-makanan lokal so, Macam mana benda tu akan memberi kesan kepada ekonomi negara kan? Kalau uh, ada cadangan yang boleh diberikan kepada Penonton atau orang yang menonton nantilah <laughs> uh, Baik uh, dia bila kita sebut dia sikit faktor ekonomi ni kadang-kadang Yang buat keputusan tu adalah bukan kita Yang buat keputusan adalah syarikat-syarikat luar Yang dia memproseskan barang-barang dia kan tetapi kita kena ingat bahawa bila berlakunya kadar pertukaran ringgit Macam sekarang kita tengah jatuh kan sebab tu kita tengok kos pengeluaran kita uh, kita punya input pertanian makin meningkat sebab kita terlampau bergantung kepada apa imp kita import daripada luar kan jadi bila berlaku pertukaran jadi kos operasi kita juga makin meningkat ini jadi akhirnya bermasalah kepada kita sebab tu kalau kita nak sebut sudah ada agenda NGO antarabangsa yang kita sebut sebagai uh, agenda local localization Bagaimana kita boleh bangunkan agenda, penempatan Contohnya macam, kalau kita ingat masa PKP kan, kita lockdown. Memang sayur ada, tapi kat Cameron. Nak Cameron, nak ke Selayang pun susah. Kita nak ke Selayang pun susah. Tetapi kalau kita bangunkan ekonomi lokal, maksudnya kalau kita duduk di lemah pantai, kita tahu dah, uh, lemah pantai, uh, belakang ni tu kan uh, tanam sayur. Belakang ni ada kambin. Malah kalau terhadap saya, uh, di depan bangunan yang kita duduk ni dulu, ada pusat kajian kambing UM dulu. Kan? Jadi kalau bayangkan kalau zaman PKP itu kita nak kambing, kita masih dalam kita punya kawasan zon. Kita tak keluar jauh. Tetapi ada satu ketika kita merasakan bahawa ah, tak payah tanam sebab kita boleh lebih murah kita import. Tapi sekarang kita jadi kita menjadi bahananya ialah orang dah tak minat untuk bertani dan kita terpaksa import. Contoh kita boleh ambil kita punya beras. Beras kita bukan 100% kita punya local produce. Kita ada sekitar dalam 60% saja. So, bayangkan sekarang ni kan, dengan perang dan sebagainya. Macam mana kita nak uh, survive kalau ada masalah? Sebab tu kita nak sebut bahawa jangan kita lihat dari segi ekonomi in term of import semata-mata. Tetapi kita kena lihat bagaimana kita nak survive negara kita dalam keadaan kita lokal. Dan sebab kalau kita lokal pula, kita boleh tahu dah, ah, yang tanam ni acong, ni samad. Mana kita dah tahu dah ah, macam mana dia tanam, dia guna baju apa kalau kita import contoh kalau kita ambil uh, masa dulu saya involve dalam FMB kan kita ada selalu kita buat cabbage untuk coleslaw oh. kan dalam coleslaw yang kita import masuk itu satu ketika pernah ada uh, yang cacing apa yang uh, babi tu apa cacing apa salmonella sebab sama itu saja cacing pita kan sebab dalam itu uh, dia, dia yang kita import masuk itu dia menggunakan najis babi untuk sebagai baja. So, ditransfer transfer kepada sayur dan kita bawa masuk kat kita. <pasand â> Jadi, <-jur> <laughs> <interacted, cos> dari segi oh, panjang, panjang. Dan maksudnya, kalau kita kena juga galakkan lokal supaya kita boleh faham apa itu food security dan food safety bukan sekadar kita bicara tentang ekonomi tetapi kita kena jaga juga halal sebab saya ini eh, saya ada satu berkongsi satu pengalaman saya berjumpa satu pengeksport uh, sayur organik daripada Nakom Si Tamarat orang Buddhis di New Central beberapa tahun lepas dia kata kita kena buat sayur organik ini saya tanya kenapa buat sayur organik kan uh, pakai konvensional lagi murah baja semua dia kata kita kena buat sayur organik sebab ada halalan taiban awak imagine orang siang Buddha seramah kat saya sayur organik sebab halalan taiban mana saya letak muka dia faham sebab halal dan tawibat itu bukan sekadar halal, tetapi ia bersih dan menyihatkan. Ha, itu yang kita kena faham. Tetapi orang kita, selagi murah, kita balun. Kita tak tengok dah dia punya tu. Saya ni mahal. Betul. Tetapi pasal apa? Kita tak tanam semut sendiri. Tanah tak ada. Tapi orang orang Thailand sebenarnya, pemahaman dia terhadap halal tu lebih tinggi tau. Ha. Sebab saya ada, memang ada kajian halal Malaysia dan Thailand. So memang sebab kita ni uh, macam top down. So Jackie tetapkan so kita follow dan kita pun confident lah sebab so, kita negara majoriti muslim so apa-apa banyaknya halal. Dekat sana diorang susah sebabnya kebanyak bukan negara muslim, kita yeah. muslim. Jadi diorang punya kesedaran tu datang datang dari dalam. Komuniti mm, community diorang punya usaha. Jadi uh, diorang ni di bottom up. Jadi diorang apa imam bermain peranan. Jadi kesedaran tu memang dari dalam tau. So diorang sangat berhati-hati. So benda tu jadi penting. Haa tu yang best dia, dia punya aspek, da, aspek itu kalau tu. Kalau yang apa saya cakap tadi, orang Islam. Hmm. Ini orang oh, Bukan Islam. Islam. Bukan Islam. Tapi betul. Malang. Institusi dia orang, banyak non-Muslim yang ha. terlibat. Sebab dia mengimport saya itu daripada Nakhon Sitar Marat, Thailand ke Singapura. Betul-betul. Saya pun kagum sangat macam tu. Memang <laughs> ada paper saya buat macam tu. Kalau kita tengok pada kita punya ya minggu depan kita hari raya. Mm -hmm. Ada orang mungkin cakap, "Oh, uh, raya setahun sekali ya." Lah. Enjoy kan. kan? Palu dah. So, ah, gila uh, kan. Bonus ada dapat 10000. Ha. Oh, oh. Itu bonus tu. Sebab kita keluar kawan. Eh? so, time itulah kita uh, macam mana bila bila tahun sekali ramai orang dapat Okay, time itulah kita nak menjara. Uh, buatlah fokus tu makanlah banyak mana yang mungkin kan sepembaziran so, banyak pelaku so nak tanya Dr. Itan je apa tu kaitan uh, hari bumi dengan hari raya kan macam mana kita nak uh, bangka terang uh, apa yang kita boleh kaitkan hari bumi ni dengan hari raya ok ok uh, uh, macam saya punya definisi tadi lah first uh, saya guna konsep fitrah lah sebab idea fitri dan kita kena kembali kepada fitrah sepanjang hari bumi ni sebab kita tengok balik eh Uh, tadi macam uh, Encik Usaini cakap, Hari Bumi ni tema dia apa tadi? Uh, investing uh, in, our day, uh, in our planet. Tema dia. So, dalam uh, melaksanakan tema ni, dia ada beberapa uh, elemen lah. So, tahun ni punya elemen, dia ada uh, sustainable fashion, mm -hmm. dia ada macam uh, food and agriculture, food security, food uh, safety juga macam tu. Uh, and then ada clean up sikit. Uh, and then pasal... Uh, isu climate dan Ken project lah. projek uh, lebih kepada apa uh, forest punya forest, conservation ha? kan? Jadi bila saya tengok balik komponen-komponen uh, ni, macam semua pun boleh relate dengan dengan alam sekitar dan dengan, dan hari raya lah. So contoh uh, komponen pertamanya sustainable fashion. Memang hari raya, <laughs> memang kita nak berfashion lah. Belum nanti lagi. <laughs> <laughs> saya, oh. saya tahu ni mungkin dah betul Oh, hey. <laughs> oh <laughs> ini. <laughs> ini. <laughs> Ini baju kaya saya sana Pak Wawan. <laughs> saya tak saya tak nafikanlah, saya tak nafikanlah a uh, uh, sebab saya ada rupa kan nak bergaya. <laughs> <laughs> Jadi kita nak berfashion sedikit lah, berfashion sedikit. Tapi uh, lalas akhirnya saya macam baju Melayu ni akhirnya baju Melayu juga. Akhirnya baju Melayu juga. Kadang-kadang kita, saya pernah lah ada, ada bercorak ke sini, bercorak <laughs> macam ni. Nak pembaharuan, eh? nak pembaharuan eh? tu zaman-zaman nak mencari pembaharuan. Eh? Hmm. sebab bahasa Melayu je, saya tak tahu siapa pakai bahasa Melayu. So macam masuk ada ada zaman uh, trend pakai jubah kan, pakai kurta tu kembali kepada bahasa Melayu balik. So saya kata macam akhirnya kita ni kita akan tetap pada budaya untuk memakai bahasa Melayu. So bahasa Melayu tu tetaplah begitu. So sebenarnya kita nak bergaya ni nak nak menunjuk show off ya. Ah ha, nak show off. Betul. Yeah. biar tak muat dalam Melayu raya dia. Sebab, dia. sebab ada satu tahun tu orang tak tanya baju saya ni beli kat mana. saya macam, ish, aku beli kat Rizman Ruzai ni, orang tak perasan ke? Orang tak perasan ni <laughs> Jadi, uh, akhirnya saya, masa saya jadi juri pertandingan reality TV di satu siaran di Indonesia, bayangkan 30 hari saya kena pakai baju Melayu lah. Saya perasa rupanya saya ada banyak baju Melayu. Saya macam, wow. Dan saya pula, saya memang tak, tak berkembang, tak menyusut. Memang saya boleh pakai baju yang even ber, uh, 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu pun saya masih boleh pakai sehingga hari ini. Jadi so, banyaknya. So, akhirnya saya macam, aku ni yang sebenarnya problem. Aku, eh saya, eh macam mana Ustaz pakai aku lah ni. <laughs> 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 Jadi masa tu saya berfikir semula lah. aku ni ada buat research pasal sustainable fashion. Tapi aku ni yang tak praktikkan betul-betul. Sebab kajian saya tu <laughs> mengkritik kepada pemakaian tudung. <laughs> sebab so, so, ada isu. Setelah so, saya macam, uh, tudung ni uh, satu perempuan berapa tudung? Hmm. Belum harga lagi. Apakah keperluan sebenarnya tudung? <laughs> Apakah matlamat tudung sebenarnya? Hmm. Uh, saya saya dia, macam bayangkan baju raya ni orang-orang uh, perempuan -orang pun banyak baju raya. Tudung tu pula nak kena match dengan <laughs> kan? Ikut baju. Cuba buka almari tengok tudung saja. So, oh, saya so, macam kajian saya tu memang fokus pada tudung. Jadi bila tengok balik, eh baju Melayu pun problem. <laughs> uh, jadi masa hari raya lah sebenarnya boleh kita terapkan apa itu sustainable fashion? Um, makna kata memanglah kita digalakkan berpakaian yang indah dalam Islam. Tapi berpakaian yang indah tu wajibkah yang um, tahu. Yang kategori-kategori fast fashion punyakah hmm. yang ke kita kena bijak menguruslah. Di, ti, ti, tidak terlalu membazir kita sebenarnya hari raya satu hari. Kenapa Baya kita silat, ni kita, <laughs> itu, itu yang salahnya Salahnya di Malaysia ni Kita nanti nyanyi lagu Beraya selama Baya, sebulan <laughs> Dia kira kita raya sebenarnya satu syawal Bukan sepanjang syawal <laughs> Jadi kita nak sediakan baju raya 30 <laughs> Masalahnya Open house pun sampai Zulqaedah <laughs> Ada <Betul>. lagi Haa <laughs> oh, kan Eh apa cerita tarik saya tadi ni? Okay, tu so sustainable fashion lah. Okay, okay, okay. So, so, kedua duanya pasal food lah. Food. Uh, food consumption lah. So, saya tertarik jugalah. Uh, hari ni saya, satu tu saya suka panggil Encik Yus Aimi ni. Saya, setiap kali saya duduk berwacan dalam sekalian dia, mesti saya akan dapat new knowledge. Uh, so, kali ni saya dapat tahu yang obesity dimasukkan dalam kategori uh, environmental issue. Ah uh, Betul lah. So, saya, terus saya berdiri lah ni pasal overconsumption lah eh. So rupanya hari raya lah sebab kita dah berpuasa sebulan ni segala jenis makanan kita nak makan terkejut perut terkejut perut dan itu bukanlah tujuan kita adakah itu cara kita kembali kepada fitrah? Ah ha, sebenarnya kita malah lagi merosakkan diri kita sebab diri kita sebab fitrah manusia ini adalah bersih fitrah kita ini suka kebaikan fitrah kita ini bersyukur fitrah kita ini berpada seadanya. Yang lebih-lebih ni sebenarnya nafsu. Sebab so, kita memang ada dua, -dua komponen lah. Kita ada akal untuk kita berfikir. Kita ada hati untuk menilai nal naluri. Kita ada, tapi kita ada nafsu juga. Ha, tapi kita asyik menangkan nafsu tu lah. Ha, itulah saja. Itulah punca kenapa kita suka ha, fashion yang apa membeli baju raya yang berlebihan. Kita makan yang berlebihan. Akhirnya kuih raya yang kita boleh tahu ni sampai raya tahun hari tahun depan tak habis-habis lagi. Itu strategi. <laughs> <laughs> Tapi dah kepasi dan tak boleh. Boleh tahan. yang raya yang kering-kering. Kau -kering. yeah. <laughs> lah boleh tahan. Taul. Kau lah boleh tahan lah kan. Jadi um, memang banyaklah isu-isu uh, yang sepanjang raya ni sebenarnya kita kena lihat semula dari supaya kita punya raya ni lebih eco-friendly lah. Okay, so satu lagi aspek uh, cleaning lah. Cleaning tu maksudnya uh, uh, pembersihan dan sebagainya. So nak raya ni, uh, yang satu amalan orang, orang kampung kita ni orang kita ni yang bagusnya adalah uh, kita akan bersihkan rumah. Ah, uh, yang ni menepati, eh, menepati semangat. Ha, semangat kembali pada fitrah kita nak bersihkan rumah, bergotong royong bersihkan rumah. Cat rumah. Tak cat rumah. Orang Melaka kan? Ha, ah. orang Melaka memang suka cat sampai pasu-pasu pun dia cat. <laughs> Okey, jadi ha, uh, itu contohnya baguslah sebab sebenarnya kalau aircon kita servis baik pun kita bersihkan sebagainya memang sebenarnya dapat lebih penjimatan tenaga lagi lebih baik lagi kan. so dapat amalkan kebersihan. So rupanya setahun setahun nak raya tu baru lah nak <laughs> nak bersihkan rumah. So, tahun yang lalu tak, tak simpan tunggu raya tahun depan kita bersihkan. Okay, so itulah contoh yang saya nak kaitkan antara pendekatan dalam hari bumi ini juga boleh digunakan pakai dalam pendekatan dan meraihkan hari raya agar lebih lestari. Satu lagi saya rasa benda yang boleh kita kaitkan sebagai contoh, budaya ziarah menziarahi. Ini dua tahun tak balik kampung ni. Itu, itu. Uh, ada, <laughs> banyak, lagi. Saya, saya boleh share banyak lagi ni. <laughs> ya? Untuk uh, ni So, Bukan. untuk kaitkan bumi, hari bumi dengan hari raya ni, untuk setakat ni, itu dulu. Itu Bukan. kita nak kaitkan juga uh, budaya ziarah hari raya. Betul. Itu kan akan melibatkan penggunaan kereta. Itu mm. ya. ya, so, lah, raya setahun sekali, lagi, lagi sekarang ni baru dapat balik kampung setelah dua tahun. Budaya ziarah-ziarah macam mana? Saya menjagakan kan? akan sangat teruk jugalah right. jam ni ada plan ke ada plan ke macam mana eh, kita boleh kita boleh a uh, a uh, uh, mesti menziarah tapi mungkin uh, dengan kaedah yang lebih green ke macam mana cik Yasmin tak ada dia kalau orang-orang lama Perak dia cakap semua ni cuma gatal dia lebih kan tak hari raya tak raya pun sebenarnya alasan ya raya ni nak balik kampung tapi kalau kita tengok rekod sejak boleh buka kandang ni Setiap minggu kereta penuh kat jalan tu. Oh, kan? Tak adanya semua ni orang Perak main gatai dia lebih. Eh, <Seng> ha, Gatai bukan bukan gatie. <Seng> ha, lah sebut Kan? Tapi itu yang nak sebut sebenarnya, kita hanya mencipta alasan untuk menjustifikasi tindakan kita. Tapi kalau kita fikir sebagai orang yang rasional, kan? Tu bangla duduk kat Malaysia 5 tahun, Indun duduk 5 tahun tak balik, tak Chou pun. <Seng> kan? Sebab kita kena ingat bahawa apabila kita balik itu, pertamanya ialah satu, pergerakan kita dah create carbon dah. Yang kedua, kalau kita jam. Kalau kita tengok rekod-rekod lama tu kan. Bila jamnya, selepas jam tu sampah banyak mana. Nah, kita buang sampah merata-rata. Kan? Jadi, eh. yang ni kita nak sebut bahawa kalau kita sebut Arum al satu belakunya berlakunya kemungkaran di muka bumi itu, pada kalangan kami orang al alam kita ini, membuang sampah terutama sekali plastik, itu juga sebenarnya adalah maksiat. Kita pergi Tahu tak Arum? Arum memang nah, satu kan? Ayah, apa tu? Cakap lah. Okey, Sebenarnya ada banyak keadaan yang kita boleh buat. Pertamanya ialah yang penting ialah kita kena rancang dulu perjalanan kita supaya tidak dia tak createkan uh, persesak. Okay. Yang kedua, kalau boleh guna perkhidmatan awam. Kan? Perkhidmatan awam supaya kita boleh kurangkan Uh, jumlah karbon yang kita release. Boleh juga, okay. juga. kan? Kapuling yeah. dan sebagainya. Kan, kalau kita dah sampai kampung tu, kalau jalan dekat-dekat dengan kawan, kita kapul lah. Uh, kan? Uh, lepas tu juga kita nak sebut bahawa masa kita pergi tu, tak payahlah kemau nak makan segala benda kan. Macam baru ni, apa, uh, apa uh, majlis agama Islam Perak, apa pengurusi dia tu kan dah keluar kata, bufet Ramadan itu not is Islamic. Sebab kita membazir banyak macam yang Apple saya sebut tadi kan bila kita makan tiba-tiba statistically... makan terkejut perut kita akan bermasalah rumah yang pertama mungkin kita makan banyak rumah kedua kita makan banyak rumah ketiga jawab dia ulang bilik kecil eh? kan jadi kita nak sebut bahawa kalau kita pergi makan ini tolong pastikan makan tu kadar yang munasabah jadi nanti tuan rumah kerja nanti jangan mencipta alasan sebab itu uh, itu kan. Lepas tu yang keduanya kalau boleh dalam kita berjalan itu kita bawa botol air kita sendiri. Tumbler kita sendiri supaya kita tak sesak kita nak kena beli air apa air mineral yang tengah jalan pakai plastik dan sebagainya. Maknanya sebab itu kita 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 kena prepare. Maknanya kita kena setiapkan dalam kenderaan kita tu air botol kita sendiri supaya kita boleh prepare. Dan juga kita nak sebut bahawa kalau boleh kalau kita dah sampai rumah orang itu tak payahlah kita nak riuh-riuh kan. Time boleh sembang-sembang lah. Tak payahlah nak pakai handphone lagi. Kan ini kita pakai handphone juga. Dah duduk depan face to face pun nak pakai handphone juga. Nak update TikTok. <laughs> sedangkan, I sedangkan ini ini jadi masalah yang terbaru. Ialah uh, sebenarnya penghasilan bateri untuk kita punya elektronik ini. Sudah menjadi masalah dunia sekarang ini sebab dia antara bahan cemah kimia yang agak tinggi. Ha, jadi kita pula tak kemaruk bila tahu raya tahun ni bukan setakat nak show off baju raya, nak show off handphone baru. Kan jadi trend lah sekarang ni nak tukar kan. Right? Jadi sebenarnya ni yang juga kita kena elakkan, kurangkan. Jadi skala raya itu tidak hanya sekadar minimum yang mungkin kita kurang penggunaan elektrik supaya kita tidak uh, menggunakan elektrik yang lebih tinggilah. Dan pada tuan rumah pula kalau boleh jangan uh, guna bahan-bahan yang sifatnya luar, daripada luar, bukan lokal, utamakan bahan lokal. Yang Baguslah. Dari tadi fokus pada lokal kan. kan? Okay. <laughs> yang keduanya, kurangkan penggunaan-penggunaan benda yang plastik. Uh, supaya tidak waste. Okay. Sebab kan orang main ramai. Kadang-kadang dia tak sempat nak basuh. Ha, uh, dia pakai polistri dan sebagainya. So, cuba avoid. Buat je apa, pakai daun pisang. Apa salahnya? <laughs> boleh. Saya pun ada plan nak buat macam tu sebenarnya. Ha, uh, shell out boleh? Belakang rumah saya <laughs> Dolphins makin mengembang <laughs> So, balik guna bahan-bahan yang fitrah balik Dan seterusnya, kalau kita nak buka apa aircon Pastikan suhunya Bukan suhu nak simpan sayur ha, Bukan chiller Peneliti <laughs> <Tennessee laughs> orang kita Peneliti orang kita Dia akan buka chiller apa, eh, aircon aku. ni Sampai sembel nak simpan sayur Chiller <laughs> Dia akan dicadangkan sekadar eh, 25, 24 <laughs> Begitu je <laughs> kan, cukup Ini kita sampai kadang-kadang 16 kita balun Paling kedah tu sampai aku tak boleh tekan. Ah, lah. sampai aku minta. Eh, Dok. Saya biasa du dua tiga dua empat lah. <laughs> Dan kalau kita dah buka aircon. Dek, janganlah duk kalau nak buka kipas lagi. Jadi penggunaan elektrik itu kan. Dan kalau semua datang tu nak bersembang, tak payahlah nak on TV. lah, TV <laughs> Raya! Nak show off TV Raya kan. Oh, flat <laughs> <laughs> <ni>. TV. Tak, <ada, laughs> tak ada ni orang tengok. Semua sembang. Tapi sebenarnya kita nak show off oh, TV baru. Kan? Dia tunjuk. Saya lah. ada. Ah, <laughs> uh, saya yang yang memang dia tutup semua. Tapi memang sunyi guys. Lah, kan, Jadi ya. Orang raya tak dengar. <laughs> eh, tapi <laughs> kan <laughs> macam kalau kita tengok budaya orang kampung dulu kan uh, pasang pelita. Kan? Itu itu pun um, uh, memberi, sum memberi sumbang kepada Uh, dia, dia sebenarnya ada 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 good and bad lah tentang kita guna lampu uh, tujuh LED apa kita LED pengelbah 7 kan uh, tetapi sebenarnya dia ada juga benda yang ya, kebaikannya cumanya kala kadang-kadang tu kita kena give and take lah kita tengok uh, bagaimana dia punya kadar tu kalau kadar itu uh, consumption dia agak tinggi boleh masa kalau kita kita kurangkanlah tetapi kalau kita rasa kita boleh sekadar untuk menghidupkan suasana pejamata pejamata jelah nah, kan dah ada tak lampu raya yang eco friendly yang so, pakai LED ya? Dia pakai LED. LED. LED yang LED, LED saja lah kan. Ha. Dan even sekarang ni ada LED solar pun. Hmm, boleh pakai yang itulah lah. Ha. Replace. Tapi... Mahal lah. yeah. ha? tak? Ya. Ha? Dia tak, tak, tak authentic. Tak, tak authentic tak lah. Tak <laughs> lah. Itu, tapi sekarang ni tengok kampung pun dia. Tak ada tak, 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 tak banyak lah. dah yang guna sebab nak oh minyak gas tu jadi. Ni saya tengok itu ni dekat video. Viral-viral uh, ni kan. Dia kata dah 2 tahun tak raya. Diorang nak pasang... Spotlight. <laughs> Yang tu lagi je. Ah, yang, yang tu, tu memang presumption akan tinggi, tinggi lah. So janganlah kan. sampai macam tu. Ah, tak payah, tak payah. <laughs> jangan, jangan kita kita mengambil pendekatan balas sampai, dendam. Sampai, sampai silau. Haa ah, jangan ambil raya ini balas dendam. Jangan. Hmm. Sebenarnya, sebenarnya apa ap, apabila... Saya... Sebenarnya kita kalau kita ambil positif PKP ini, sebenarnya kita boleh hidup seadanya. Boleh rupanya. Boleh pun. Environment pun okey. Tak ada masalah pun. Tetapi bila kita mengambil pendekatan balas dendam, boleh berjalan, boleh shopping. Ha, itu yang, apa yang kita belanja selama sebulan, uh, madrasah Ramadhan itu, kita fail lah. So, itulah tidak menjalankan tanggungjawab terhadap fitrah kita, ha, namanya. Dia jadi macam ni, macam kita ambil exam, semata-mata nak lulus je. Ya. Yeah. <laughs> apa yang kita patutnya belajar, dia tak lekat. Hmm. Dia tak belajar. Okay. Hmm. Okay, uh, kita nak baca sikit ruangan komen daripada uh, kita ni. Jangan banyak so komen pula. Afan. semua kenal Afan. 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 kawan Ah uh, dia memberi dia nak memberi pendapat kepada komiti kampung mungkin dia self sustain ni berkenaan dengan kebun lah. Ya, yeah. okey. Uh, self sustain. Dalam komiti bandar dengan tanah limitation populasi tinggi mungkin susah untuk self sustain tu. Macam mana orang-orang hidup di Kita nak menggalakkan orang supaya bercucuk tanah, tapi kita yang hidup di bandar ni dengan limitation tanah and everything semua kita tak boleh nak buat. Begitu. Dia dia sebenarnya ada ada kaedah-kaedah tertentu lah yang kita boleh guna. Memanglah dia tidak ada production kita tidaklah mewah. Tetapi yang kita boleh google kalau nak cari yang kita panggil window farm. Maknanya kita tanam sayur kita hanya ikut tingkap. Kita buat vertical farming, gantung dekat tingkap saja. Pun boleh. Tapi janganlah tanam pokok durian. Mana boleh kan? Kalau tak saya... galakkan makan buah-buah tempatan. Tanamlah sayur, kangkung, kailan. Tanah, tanah, tanah. Tak adalah rumah saya macam tanah pun macam betul-betul. Literally sekarang kang kera. So saya macam uh, pun uh, set nak buat tanam yang vertikal. Vertikal garden lah kan. Uh, so sayur pun di, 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 di dia tu ni. Dia dia kalau macam contoh ni macam kami selalu macam geras kita ajar kan. Keedah macam mana nak untuk guna sampah. Kalau kita ambil botol mineral itu, dan kita buat vertical farming. Boleh dia pun. Kalau kita tanam sayur, boleh memang boleh consumption banyak. Tak ada masalah. Okay. So kita pergi keedah uh, lain dah. Nah, keedah lain. Dia okay. Jangan jangan kita fikir konvensional nak kena ada batah dan sebagainya tak Tak payah. Tapi, maknanya kalau kita tengok pada ruang yang kita ada, kita kena manfaatkanlah. Dan ini juga menjadi masalah kalau kita, macam keras selalu buat program, kerana kan polisi PBT itu sendiri menghalang orang bandar untuk menanam sayur. Uh, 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 ini hakikat, hakikat kita nak sebut. Sebab uh, kan, uh, PBT ini dia, sebab dia memikirkan dari segi keselamatan. Betul. point yang difikirkan ialah dari segi keselamatan. Takkan kita dekat rumah flat dan kita ruang tu kan kecil. Kalau semua orang tanam sayur, besok masa ke kecemasan, macam mana orang nak lari? Okey, ada betulnya tetapi kita juga sampai dah sampai masa dengan kita duk bercakap tentang uh, bandar redah karbon dan sebagainya. PBT kena ada uh, alternatif. Okey, macam mana untuk orang yang duduk flat ni boleh menanam juga? Sebab masalah sekarang ini, pengalaman kita bila kita turun buat program dengan orang flat, yang tanam tu sikit, yang tukar harvest itu ramai. <tik> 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 Ha. Tanah situ ramai orang tu. Ramai. Dia dia dah tengok oh besok boleh ambil ni. Besok tengok dah tak ada dah. Jadi dia di, di motivated. Jadi PBT juga harus fikirkan bukan setakat kita fikir di segi kebun community dia tapi di di flat itu sendiri. Sebenarnya dia. uh, sebenarnya banyak dah solution-solution untuk buat uh, uh, apa? bertani di kawasan-kawasan flat semua ni kan. So boleh tengok baliklah Mardi Mardi pun dah keluarkan uh, urban tool kit dia tu. Uh, Cik Johari kan. Cik Johari pun dia dia konsep dia macam apa pun dia So sangat jimat ruang. So saya rasa uh, boleh je apa banyak sangat dah. Eh, kalau kalau, kalau dalam rumah tu, si budaya dia. Kalau dalam rumah kita boleh belak-belak aquarium, uh. uh atas tu tanam lah sayur. Atas so, atas aquarium. Atas aquarium, aku fonik. Masalahnya kan kadang aquarium kecil ni ha. Tak <laughs> apa, cukup lah. Alah, <laughs> saya saya tanam saya, saya kucai. <laughs> saya uh, saya tanam kucai. Uh. Saya tanam kucai. Saya masa tu duduk kat kelas 5. Uh. So saya tanam kucai lah macam okey nak ada lah sedikit tumbuhan kat kat kawasan rumah flat fellow ni kan. Tapi saya sedih lah. Kenapa? Monyet ambil? Monyet ambil. Ah. <laughs> eh tu lah tukang harvest ramai. Oh, tukang harvest dia banyak. Hmm. Cuma, okay. cuma kadang saya nak kena ingatkan balik sebenarnya ada para ulama setuju bahawa uh, mana Nawawi kat saya ni bahawa kalau kita menanam pokok dan kita gagal menyiram dia uh -huh. dengan sengaja lah. Mana dia dah jatuh hukum makruh. Alamak takut pula. Jadi, <laughs> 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 tak dia, dia, dia menunjukkan bahawa sebenarnya komitmen kita. Kalau kita istiqomah, komitmen Dan Allah akan memberi ganjaran lah Sebab kalau kita lihat uh, Ganjaran orang menanam pokok ni lah Tujuh pahala orang yang Pahalanya berkekalan hmm. Salah satunya orang yang menanam pokok Betul lah kau duduk flat akan kau nak tanam pokok durian kan Tapi kau boleh tanam sayur Selagi sayur tu hidup Kau dapat juga pahala berkekalan Macam kita memelihara uh, Apa kata pets lah kan yeah. uh, Peliharaan, uh, haiwan peliharaan kan Kalau kita tak menjaga dia dengan elok Kita menzalimi Menzalimi, ya? boleh masuk nak neraka juga. Kan? Nah, kena hati-hati. So, uh, <coughs> kena, maksudnya bila kita nak tanam tu, kita kena rancang lah eh. Yes, kita kena rancang. betul-betul, hmm. tak boleh tanam betul-betul biar jadi semak pula. <laughs> dah datang <dah>, nyamuk. <laughs> betul, betul, betul. Perbuasan kan? Kan? Hmm. kan? Nanti ada masalah lain pula. Okay, so kita uh, ada juga uh, kata komen yang diberikan oleh Amazon ini fit for kids, guna balik baju yang jarang pakai ataupun baju exchange dengan kawan-kawan atau keluarga yang sama saya dengan kita. Kalau Dr. Stacy nak tukar baju dengan saya ke? <laughs> tak mahal-mahal tu ada. saya tak jaga. Ah sebenarnya Tengizinho. sebenarnya tahun ni saya atas kesedaran research research sendiri kan. Sebab tu saya plan untuk pakai Uh, baju yang jarak sikit lah daripada tahun lepas. Itu pakai baju balik. balik. Uh, tak, tak, maksudnya exchange <laughs> tu saya dah amal masa kecil-kecil dulu. <laughs> pakai baju abang saya. Dah lah dah lah. Saya balik lelaki enam orang tau. So badan lebih kurang semua. Memang tukar-tukar-tukar-tukar-tukar bertahun-tahun tu doang. Memang jimat lah. Uh, tapi um, dia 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 apa-apa pun memang pertama balance lah. Dia jangan sampai nampak macam kedekut sangat. Hmm jangan berbaja sangat. Uh, so, mananya yang berpada lah. Mana berpada lah. Okay, jangan sampai sampai macam. <laughs> tak ada, saya ada pengalaman sebab baju ulang-ulang banyak, banyak sangat. Bayangkan enam orang dua lelaki. So, kita orang pusing. So, enam kali pakai. Masa dah pergi sekolah menengah. Dah tak boleh tukar dah. Sebab so, sekolah so, so, menengah dah kena pakai baju kan. Ini moyak sini. Budak-budak <laughs> ini, ini. main tarik-tarik. <laughs> ah, dah reput jangan, dah. Janganlah sampai, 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 memang sampai reput sungguh lah eh. <laughs> Uh, tapi tu saya cakap apa-apa pun memang gua sotiah juga. gua sotiah jugalah. Uh, solution dia uh, jangan nampak terlalu bazir, jangan sampai nampak terlalu macam kedekut. Nau bila kau kedut. Uh, uh, mm -mm Okey macam itulah. Ah okay. macam tu kan. Dan tentang sambutan raya tadi saya nak tambah agak satu lagi. Boleh. Uh, kalau boleh kita janganlah makan yang processed food banyak. Kan bila raya semua kalau kita kalau buat processed food. Utamakanlah local. Makan. Bukan masalah <laughs> local. Makanan yang real food real food. Ah, ha, ha. yang, yang kita proses food ni macam kita makan uh, sausage, burger kan. Itu semua proses food dan dia sebenarnya tidak bagus untuk apa, uh, badan. Nutrien dia tak, tak banyak pun. Okay. Jadi utamakan real food. Maggie tak boleh kan? Ha, Maggie lagi tak boleh. <laughs> ya. <laughs> <laughs> ya, masa tu, masa dulu-dulu. <laughs> dia kena nyanyi lagi tu, saya insaf tu. Saya <laughs> insaf. Okay. okay, so kita ada lebih kurang uh, 5 minit ke 6 minit lagi uh, Tak sedar kan eh? kita dah bercakap sejam, nampak? Uh, ini kalau bagi roti tajik seorang cakap pun dah boleh Bukan saya behave ke hari ni Tapi <laughs> so, kita ada beberapa titik lah soalan eh uh, Kita nak kaitkan uh, sebelum ni lah, 2 tahun kita Malam uh, ni PKP, kita tak boleh balik kampung kan eh? uh, Dan kita pun tak boleh keluar, sepanjang apa kita kena PKP Seperti kita kena PKP tu Ada uh, yang beranggapan bahawa uh, PKP tu memberi kebaikan kepada alam sekitar betul setuju, kan? setuju. Aa, dan ada juga yang kata sebenarnya tak ada kebaikan aa, ada masalah baru pemain pener, kita bagi Dr. Encik Ismail dulu sebenarnya aa, memang ada ada kebaikan dan dibuktikan oleh dapatan Jabatan Alam Sekitar dari kualiti airnya dan apa, udaranya improve, airnya improve malah kalau siapa yang duduk belah hampang kan boleh nampak bukit belacan lah pagi <laughs> kalau tidak, kalau tak percaya, pergi duduk Bukit Belacan uh, Masa rush hour pagi tu Memang kita akan nampak uh, Apa ni, karbon uh, Memang tinggi Memang ada nampak kan Tapi masa PKP memang jernih Malah saya tak ingat di mana Kan sampai orang perasan sungai tu bersih Dan orang mandi hmm. Bila dah mandi-mandi baru perasan sungai tu ada buaya <laughs> Dan orang kampung tu tak perasan bahawa sungai kotor selama ni sebab PKP jadi bersih semua pakai enjoy mandi sungai. Maknanya memang manusia fitrahnya memang hendakkan alam. Ha, menunggu kesempatan sungai itu bersih. Ha, cuma kita nak sebut malangnya uh, kita tidak belajar daripada peristiwa. Sebab itu dalam Al-Quran dia selalu sebut orang yang berfikir. Kalau kita berfikir bahawa uh, peristiwa PKP itu mengajar kita bagaimana kita boleh menjaga alam. sepatutnya sekarang kita lebih baik menjaga alam. Kan? Tapi kalau kita lihat sekarang ni kita dah ada masalah baru pula kita balas dendam cukup-cukup, um, production kita uh, double-triple daripada biasa dan sekarang ni kita tengok yang pada orang awam pula ni emas kan? bersepah-sepah uh, sampai binatang pun jadi masalah jadi kalau nak buang emas, kita minta satu putuskan tali dia satu ke kanan tu supaya dia tak sangkut kat burung ke sebagainya yang keduanya uh, ikat dan buang tempat yang sepatutnya ikat dengan apa tu? dia punya tali ni kan? oh ikat dekat uh, ikat dia sendiri okay. supaya dia tidak uh, terbuka dan kembang lah sebab dia dari plastik dia hukum dia sama yang level dengan single use plastik Mas kita ni ada buat dari plastik sebenarnya ha nah. Uh. Kata saja ada pemen berkenaan PKP dengan alam sekitar sebelum ni tak? Uh, memang semua point dah dah kena curi lah eh. <laughs> uh, tapi betul lah memang terbukti uh, alam sekitar ni memang uh, jadi lebih baik sebahagiannya. Uh, bukan, bukan semua lah. Maksudnya macam kualiti air memang agak ketara. Um, uh, dan juga Uh, aktiviti pencerobohan kawasan kuasa uh, apa hutan apa pun uh, sebab ya. sebab kena tak boleh tak merentas kan uh, jadi yang luar tu tak boleh masuk so kawal ketat so sebenarnya kita boleh je kontrol kan boleh kontrol lah sebenarnya dan uh, sebab pencemaran pencemaran apa kebanyakannya ada aktiviti manusia sendiri aktiviti ekonomi dan sebagainya jadi bila aktiviti tu ter terhenti rupanya tapi kita fahamlah untuk sustainability ni uh, kita tak bolehlah lah, hentikan aktiviti ekonomi tak boleh pasal betul untuk alas kita tapi untuk balancekan semua tu pun antara perkara yang susah juga. Namun uh, cabar baru pun juga ada juga lah kan. cabaran baru dia, dia, ada juga. Sebab, sebab tu dalam SDG, Sustainable Development Goal tu kita ada 17 target tu kan. Macam kena review balik dah. Sebab untuk capai uh, 20-30 ni macam tak setu tak, tak jangka selepas covid hmm -mm. ha, sekarang ni covid sempat ke lagi untuk capai target-target yang ditetapkan untuk capai SDG tersebut a uh, contoh macam um, macam uh, air quality kan air quality dulu standard dia lain mm. lepas covid maksudnya uh, sebab covid ni eh, air dia kan? bon. uh, ni kan jadi udara. macam akhirnya uh, adakah kita kena improve lagi kualiti kualiti udara. udara pula sebab uh, sebab virus ni lah. Mm. so sebab selama ni uh, dalam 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 uh, air quality index tu tak masukkan komponen uh, virusnya nah. kan. Jadi uh, maksudnya um, dah ada pula uh, elemen bar baru. elemen baru. Uh, so macam uh, dari sudut tapi dari sudut uh, alam sekitar yang kita boleh lihat dengan mata ni nampak macam uh, okay, <tuk>... tapi ada juga Masalah-masalah uh, baru, uh, ter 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 terutama ni lah, Bagian bahagian waste ni lah, Bagian mm. bahagian waste hmm. ni memang macam melampau pula lah orang <laughs> di, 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 merata tempat ni kan. Ha, macam tu lah. Uh, apa lagi cakap benda baru, uh, masalah baru tu selain benda pesmat? Ada lagi ke masalah baru yang terjadi uh, waktu uh, PKP? Maksudnya okey, orang cakap yang PKP ni uh, menyamakan alam sekitar tapi ada juga masalah baru terangnya pesmat. Ada lagi kesalahan benda pesmat? Uh, kalau kita tengok yang masalah baru yang uh, kalau kita luar daripada skop uh, perbincangan kita ialah pertama-tama sikit ekonomi lah. Sebab uh, bila berlaku PKP, uh, banyak ekonomi terganggu, sektor ekonomi terganggu dan ramai orang yang menganggur. solution yang menganggur ialah dia akan mula buka gerai. Kan? Kita kita tak apa. Kita usaha itu kita boleh terima. Cuma kita mengharapkan apabila dia buka gerai itu, sampah selepas niaga itu tolong dilupuskan tempat sepatutnya. Sebab kita kadang-kadang sampah kita tinggal merata. Lepas tu belum lagi kita sebut yang minyak dia dibuang dalam longkang dan sebagainya. So kita ada masalah. Kita kita nak sebut dia mencari usaha mencari rezeki itu, tetapi kita juga kena fikir uh, tindakan kita itu dalam kita mencari rezeki itu ada tidak keberkatannya. Kan? Ha? Sebab kita apabila kita merosak alam kita sebenarnya kita merosakkan ciptaan Allah. Jadi adakah kita dalam usaha kita mencari rezeki itu ada berkatnya? Ha, jadi kita kena fikir juga apa tindak kecenat untuk kita uh, tentang keberkatan hidup itu. So antara yang lain juga sebenarnya uh, macam energy consumption pun meningkat ha, dekat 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 semua duduk rumah. Semua duduk rumah. Ha. Kan? Segala. Semua ajak, gadget, gadget semu, guna on. Semua on. Semua on. <laughs> semua on. And then uh, satu lagi yang saya perasan masa, masa PKP adalah over packaging lah. Ha. Uh, sebab semua oh, beli online. online. Semua di online kan. Lepas so, barang-barang semua dibalut. Dibalut. Dibalut lebih, lebih Balutan, balutan demi balutan kan. semua tu over packaging. Over packaging. Dia dia yes. Okay. Yeah. So, betul benda-benda masalah baru. Masalah baru. Masalah, okay. Baru. masalah baru. Okay. Uh. Okay. So, satu saja. Cuma uh, ada so soalan Okay. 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 How can we make this raya season greener and sustainable trend uh, opting for organic ataupun or real food? Saya rasa benda ni telah dijawab sebelum ni kan? Ada okay. Ada lagi kan? Uh, uh, ada lagi Selain daripada kita berjimat dalam uh, penggunaan elektrik kan? Uh, selain daripada makanan, ziarah uh, matahari, kapul, everything. Saya, kan? saya, saya satu saya, saya lah kenapa masih ada lagi uh, pergi raya kan bagi makan, polystyrene lagi. Mana uh. dapat lagi eh? Kedai yang jual. Masih jual lagi. Masih dijual. Tak kisah nak marah saudara kan? Macam saya macam mana dia dapat lagi mangkuk, bekas mangkuk, polis itu kan dia, nak, dia, nak, apa dia, apa dia apa nak bagi kita makan hmm. laksa <laughs> dia bagi bekas polistir polis kita macam mana <laughs> dapat ni masih, masih ada masih tapi macam itulah kesedaran tu jangan guna bekas polistir dia semua mudah dia macam ni lah mungkin ada cadangan-cadangan yang kami sebut ini boleh diterima atau tidak tetapi pengguna kita harus memikirkan apakah tindak tanduk kita itu sesuai atau tidak atau memberi kesan kepada alam. Betul. Mana fleksibelnya di situ. Okey. So, so kita uh, pesanan akhirlah kita start dengan doktor tadi pesanan kepada penonton-penonton <laughs> yang tengok dengar apa pesanan khas untuk kita punya penonton dengan orang. Saya tak tahulah macam contoh amalan lain adalah uh, mungkin um, Sampul raya tu sekarang budak-budak memang buang ha. terus daripada depan kita. Ha. Kan? Ha. Lah. Apa kata bagi duit je Pakai terus. Pakai e-wallet yeah. uh, je. Ha, e-wallet ha. kan. Wallet. -wallet. Transfer je. Transfer macam tu lah. Mungkin ha. dah tiba masa Sebab so, yeah. Hmm. Sebab beli sampul mahal. Lepas tu buang. Sampai ya, kita kan. So, uh, saya nak kembalilah, maksudnya kita ni uh, kembalilah kepada fitrah tujuan utama hari raya kita dan menjaga alam sekitar sebab fitrah alam itu seimbang, mizan. Alam itu cantik dan indah dan tanggungjawab kita lah melalui amalan ibadat, melalui tanggungjawab kita sebagai khalifah dan kita amanah dengan, tanggung, dengan fitrah yang diberikan kepada kita dan fitrah alam ini untuk kita kekalkan. Jadi, jadikanlah hari raya ini untuk kita kembali kepada fitrah bukan kita menentang semula fitrah Eek. itu saja <laughs> okey kalau kalau kita tengok dalam bulan puasa ni kan kita ramai bagi sumangan dan sebagainya kan tapi sedar tak sebenarnya kita guna plastik banyak juga kan sedangkan kita ni kan trend suka tengok Korea K-pop kan why not kita ambil budaya Korea tu sumangan itu guna kedah kempekat kematik kita balut wow apa salahnya Akhirnya kita dapat juga penerima itu mendapat satu kematik atau kempekat kita tak guna beg plastik. Betul? Right. Eh? Kan? Mahal untuk kan Dah, dah jadi sumangan. Oh, okay. ha, kita so, memberi sumangan. So, <laughs> oh, nak bagi <ada> sumangan. Kamu <laughs> sumangan <sehingga>. mungkin <laughs> kan. Cuma akhir kalam daripada saya, saya nak quote daripada arwah oh. Dato' Siddiq Fazil. Tarikh, uh, tarbiah Ramadan adalah tarbiah untuk melahirkan sifat berani, keluar dari kebiasaan, melawan keselesaan. Lapar dan dahaga diharungi demi menyempurnakan titah ilahi. Hanya yang berani sahaja mampu mengharungi keberitan Ramadan. Ayuh jadi orang yang berani. Okey, menarik ya. Huh? Kata-kata dia macam Yusuf. So, Okey, so saya rasa saja. Uh, kita punya uh, sesi podcast pada kali ini. Uh, uh, kita membicarakan perkenaan Hari Bumi versus Hari Raya. So, terima kasih kepada semua yang menonton podcast kita pada hari ini.